Alhamdulillah, wawancara pada kali ini memperkatakan tentang tajuk tanggungjawab seorang suami terhadap penampilan isteri. Jadi kalau kita ni melihat tajukan ni ia cukup luas kita ni tapi mungkin saja akan kita ni fokuskan terhadap penampilan isteri dari segi pakaiannya dan perhiasannya. Kerana skopnya tadi cukup luas mungkin juga dari segi akhlak boleh dimasukkan, pergaulannya sesama sendiri, sesama kawan, sama masyarakat dah sekeliling. Tapi kita ni fokuskan terhadap penampilan seorang isteri dari segi pakaian dan juga perhiasannya itulah. Artinya dari segi apa caranya bermakeup kah ataupun dan yang seumpamanya lah yang berhubung kait dengan pakaian dan perhiasan. Dan perhiasan. Secara umumnya seorang suami lelaki inginkan kecantikan. Ini fakta, realiti. Lelaki akan tertarik kepada seorang wanita ataupun perempuan yang cantik. Sebelum bergelar suaminya ataupun sebelum berumah tangga, ia akan memilih tu pasangan yang cantik atau ia tadi pandangnya tu mudah tu. Kalau yang singitkah, apakah sumbengkah, tampik mata pun dah melihat tu. Kalau seorang perempuan, apatah lagi, memang perempuan inginkan kecantikan. Ini alamnya macam sinonim sudah. Perempuan dan kecantikan. Ataupun kalau TV3 ada tu segmen apa? Wanita hari ini. Hari ini wanita dan kecantikan Jadi ada segmen khasnya. Jadi dia dapat lari. Jadi kerana itu perhiasan dalam bahasa Arab sebagai contoh kita ni mukaddimahnya disebutkan sebagai zina, sesuatu yang dapat memperindah sesuatu yang lain, barang yang dipakai untuk berhias. Dan pada dasarnya perhiasan dalam arti kata mempercantikkan diri, mempercantikkan diri dan selain diri itu, artinya selain daripada diri, pakaiannya kah, aksesorisnya kah, agar orang lain merasa senang memandang adalah diharuskan. Artinya secara dasar secara umum. Jadi perhiasan itu selama mana ianya tidak bertentangan dan berlawanan dengan hukum syarak adalah sangat digalakkan dan dituntut dalam Islam. Selagi tidak ada bertentangan dengan hukum syarak. Jadi kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala galakan berhias itu untuk menjaga keelokan dan keindahan diri itu juga disebutkan dalam sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha jamilun yuhibbul jamal." Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala tu suka kepada yang cantik. Allah itu cantik, indah dan suka kepada yang cantik. Jadi memang ini sesuatu yang diakui dan amat digalakkan. Tapi sejauh mana perhiasan kecantikan itu diperbolehkan? Inilah tanggungjawab suami untuk peranannya, tanggungjawabnya supaya macam takut-takut lari daripada landasan ajaran Islam yang sebenar. Kerana memang sebagai seorang suami seperti yang saya katakan tadi, jangankan orang lain saya sendiri lagi ingin melihat isteri saya cantik. Kalau anda cantik macam anda tak tu contoh lah tu. Tapi indalah semestinya. Pasal jadi tagur tu tapi kita ni jangan memandang ke sana 100%. Kerana dalam Islam perkahwinan itu keseluruhan. Tidak semestinya cantik luaran, tapi yang penting ialah dalamannya. Dalaman itu yang cantik, budi pekertinya, akhlaknya dan yang seumpamanya lah. Kalau ganya luaran yang cantik, pakaiannya indah, tapi tidak menampilkan kecantikan dalaman itu amat rugi ruginya. Jadi jangan dilihat ke sana. Sebagai seorang suami, jangan dilihat kecantikan luaran itu ialah dalaman 100% itu yang akan menjamin kebahagiaan rumah tangganya. Bukan. Kerana Islam sendiri jelas menunjukkan apabila menikahi seorang perempuan, lihatlah kepada 4 perkara. Tunkahul mar'ah li arba'in. Kerana kecantikannya cantik akan boleh hilang. Kalau sudah berumur 50-60, mana akan cantik macam 17 tahun. Tidak kan sama. Macam mana tabal make-upnya 1 inci, 2 inci pun tidak kan sama. Minta ampun, tidak kan sama. Jangan Jadi kalau kerana hartanya mungkin saja boleh habis. Kerana keturunannya mungkin saja ada kekurangan. Tapi kalau kerana agama kita ni mengahwininya, insya-Allah ia akan selamat dunia akhirat. Jadi berbalik kepada persoalan tadi, sejauh mana perhiasan ataupun kecantikan yang diperbolehkan oleh Islam. Contohnya dari segi pakaian. Saya melihat
yang Alina, weh cukup cantik, terpesona. Suaminya yang terpesona. Kalau awang Abdul Bah terpesona, bahaya bagi Brunei di PMM tu. Jadi wanita ni, kita ni melihat sebagai seorang suami penting untuk ia mengetahui hukum asal di dalam Islam. Tata cara macam yang saya katakan tadi, sejauh mana Islam itu membolehkan seorang isteri itu berhias ataupun mempercantik-cantikkan dirinya dari segi pakaiannya, barang perhiasannya, berkatok kah, bermanik kah, mungkin masa ni chiffon. Okey, sejauh mana pakaian itu boleh boleh diperagakan, dipakai. Ada carakah untuk memperbolehkan ia? Sedangkan chiffon itu sesuatu yang terlalu nipis. Nipis sangat. Confirm. Anda tahulah kalau yang belum pernah melihat. Kalau saya sebagai lelaki ni sering kali kena cakapi, kena pakai di mana-mana kita ni melihat. Jadi sejauh mana, macam mana caranya? Antaranya mungkin berlapis. Itu satunya kita ni satu cara untuk membolehkan dia boleh dipakai. Supaya mengelakkan daripada pakaian yang tidak menutup aurat, nampak aurat. Jadi lelaki perlu tahu, wanita termasuklah para isterinya, kebanyakannya wanita ataupun para isteri berhias bukan semata-mata untuk mensyukuri nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sepatutnya dalam Islam, suami lebih-lebih lagi mesti tahu kita ni cantik itu untuk apa? Mensyukuri segala nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan untuk berlawan-lawanan. Bukan untuk berlawan-lawanan. Kerana baginda Rasulullah pernah menegur seseorang yang berpakaian yang tidak turus. Padahal ia mampu untuk membeli pakaian yang lawak, yang cantik. Macam kita ni sesuai dengan taraf hidup kita ni. Bagi seorang sederhana, mungkin sajalah membeli pakaian yang sederhana harganya. Bagi yang ada kemampuan, bahkan yang lebih, tidak salah jika ia membeli sesuatu yang mahal, expensive, yang yang the latest yang kita ni, yang terlalu cantik lah. Jadi tidak salah, asalkan jangan memberikan perkara-perkara yang lain lah, seperti pembaziran dan yang seumpamanya lah, tidak mampu daripada yang perkara-perkara yang selainnya. Jadi tetapi untuk kelihatan cantik dan menarik perhatian orang, termasuk lelaki yang bukan mahram itu, tidak boleh. Ya asalnya kecantikan itu untuk siapa? Kalau kita ni sudah berumah tangga, isteri berhias, bercantik-cantik untuk siapa? Suami, memang betul. Dalam Islam, ianya diperbolehkan bercantik-cantik, tapi untuk suami. Untuk suami, melihat suami itu supaya ada magnet lagi tambahan. Ada Anda tahu kalau malam Jumat lagi ada ekstra lagi powernya. Tidak salah, siapa mengatakan itu diperbolehkan, bahkan amat digalakkan dalam Islam. Tapi bercantik-cantik di sini sejauh mana kebenarannya? Kadang-kadang kalau kita ni perhatikan, apabila dia di luar rumah terlalu cantik, lebih cantik daripada jangankan suami memandangnya terpikat, menawan, orang lain pun ampit ikut menikmatinya weh lawa je bininya tu. Itu cuma nak tu Ustaz, macam kami lah selaku wanita ni, selaku isteri, macam mana tugasan kami di dalam televisyen ni, macam mana terpaksa berhias dengan make up apa itu ni. Tapi kalau di rumah dah kan macam mana je penampilan Ustaz, memake up bahap pada 24 jam. Macam mana? Itulah seperti yang saya katakan tadi, wallahu alam, Allahumma hidayatan lisawab. Barangkali saya dapat merasakan di sini keimanan akan menjawab segala persoalan. Dan rasa syukur dan takabur juga akan menjawab segala persoalan. Kerana faktanya, hakikatnya, bercantik-cantik berhias itu apabila ia seorang isteri, hendaklah untuk suami. Jadi mungkin saja sekadar untuk pandangan, tapi tidaklah mengatakan ini jawapan yang sebenar. Bersederhana itu juga penting. Ya, betul. Segala-galanya kesederhanaan. Dalam arti kata, niat juga memainkan peranannya. Sederhanalah. Tidaklah semestinya. Seperti mana yang baginda Rasulullah katakan tadi, pernah bersabda, ia mampu untuk berhias, bercantik. Tapi tidak dilakukannya. Kena marah juga, kena kutuk oleh Nabi. Jadi kesederhanaanlah. Janganlah terlalu menonjolkan sehingga boleh membawa kepada perkara-perkara seperti fitnah dan yang seumpamanya. Tidaklah juga dengan mengatakan di rumah berbedak tabal sampai seinci. Tapi tidak salah kalau melihat kepada Islam yang sebenarnya, bercantik-cantik untuk suami. Tidak salah.
Karena itu juga yang dipraktikkan oleh golongan-golongan wanita di zaman keemasan Islam. Jadi apa yang penting bagi saya, sekadar untuk macam nasihat bersama, suami istri berperanan untuk menampilkan penunjulan terhadap anak-anaknya. Sebelum saya terlupa ya, anak-anak sebelum bergelar dewasa, berikan pengajaran ataupun macam satu kefahaman tentang tata cara berhias, bercantik yang sebenarnya menurut lunas-lunas garis pandu ajaran Islam. Bercantik untuk siapa? Dengan niat kerana apa? Niat untuk orang lain memuji kita ni kah? Rugi, kita ni rugi. Kalau niat supaya orang memuji kita ni semata-mata, di akhirat nanti kita ni akan rugi. Dan akibatnya juga kesannya tu akan semakin nampak lah. Jadi sebagai kesimpulan di sini, Islam tidak melanggar batasan-batasan segala pakaian-pakaian yang moden lah, yang serba cantik. Tapi bajunya mesti yang longgar, tidak ketat, tebal, tidak nipis sehingga tidak nampak suatu dari bahagian tubuh. Nipis itu termasuk chiffon tadi tu. Ini dia chiffon. Termasuk chiffon. Artinya mesti ada dalaman tambahan. Ada lapisannya. Dilapis. Dan juga yang paling ketara, jangan menunjukkan satu simbol susuk badan yang nampak, yang benar-benarnya susuk badan. Tidak boleh. Itu takut menggiurkan, Pak. Yes, itu yang sebenarnya. Kerana pakaian perhiasan wanita ni, ya bayangkan saya, perhiasan itu, penampilan itu adalah untuk suami. Satu, kalau untuk suami, confirm. Pakai baju kah, setengah baju kah, tidak berbaju kah boleh. Tapi jangan ada orang lain. Jangan depan anak Iya, itu jangan ada orang lain. Maksudnya anak-anak, khusus dalam bilik lah tu barangkali ya. Tapi ini kalau kita kan mengatakan yang sebenarnya, di hadapan istri, suami, ianya halal. Daripada hujung rambut sehingga ke hujung kaki. Tapi pada tempat-tempat dan waktu-waktu yang sesuai. Ya, bersesuaian juga. Tidak akan menjamur kain pun setengah baju. Ujung-ujung tes liur jiran sebala menyebalah. Ada karang pembantu rumah yang indah no. Indah orang sentiasa menunggu jam sekian-sekiannya. Dan juga yang perlu kita ambil perhatian di sini, fahami ya tentang konsep pakaian dan perhiasan itu, takut ia menjadi satu budaya, bang. Ini yang akan saya terangkan ya, yang terakhir. Maksudnya takut seseorang itu menganggap pakaian ataupun perhiasan itu sebagai tren ataupun budaya semasa saja. Maksudnya kalau dipakai okey, tidak dipakai pun tidak apa-apa. Sedangkan sebenarnya hakikatnya pakaian dan perhiasan bersangkut paut dengan hukum Islam. Ada connection dengan pakaian Islam ataupun aurat, menutup aurat. Pakaian ada hubung kain dengan aurat. Jadi pakaian itu ianya diperbolehkan, mesti ianya menutup aurat. Dan aurat yang sebenar seperti yang telah kita katakan tadi, indah longgar, indah nipis, indah menampakkan susuk tubuh, badan dan yang seumpamanya lah, itu aurat. Jadi kalau kan melihat kepada pakaian, jangan semata-mata kepada tren dan budaya. Zaman ini zaman apa? Alina, pakaian misalnya apa? Chiffon? Barangkali lah, dah pulang saya pasti benar. Jadi okey. Kalau dipakai, macam mana untuk menjadikan tren itu boleh dipakai, mesti ianya menutup aurat selaras dengan ajaran Islam. Tapi macam mana Ustaz, kalau sekiranya penampilan isteri itu, macam mana ya tanggungjawab suami kan? Ada kadang-kadang setengah suaminya lebih suka melihat istrinya dia bertudung. Lawannya kalau dia bertudung, nampak muda laginya. Kalau bertudung atunya, dia bisanya. Macam mana bukan tu? Tren lagi tu ya? Bukan tren lagi. Cantik. Ini bagus. Saya kurang terbayang pulang ya. Tapi ini yang baguslah untuk kita kongsikan. Sebenarnya tidak ada tidak ada ruang untuk seorang suami untuk mengatakan yang sedemikian. Kita ni Islam, Islam. Orang Islam macam mana gambaran sebagai seorang Islam menutup aurat itu wajib. Tidakkah kita ni takut kepada azab dan siksa Allah Subhanahu wa taala? Tidakkah kita ni takut kepada di akhirat nanti? Sedangkan itu adalah merupakan laknat seperti yang disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang wanita yang berpakaian tapi bertelanjang. Cuba bayangkan, seorang wanita yang berpakaian tapi seolah-olah seperti telanjang. Itukah yang diinginkan oleh seorang suami? Sedangkan seperti yang saya katakan di awal-awal tadi, di pertengahan, seorang suami halal melihat penampilan seorang isteri.
tapi pada tempat-tempat yang tertentu. Jangankan separuh baju saya katakan. Indah berbaju sekalipun silakan. Pakai. Kerana itu adalah hak seorang suami dengan seorang isteri. Tapi bukan di khalayak ramai. Jadi kalau sekiranya si isteri ini membantah, ya suaminya dia suka menggalakkannya bertudung, tapi ia mau bertudung. Jadinya indah salah lah tu. Indah salah. Indah salah isteri tu kira melawan lah tu nya. Aku menanggung dosamunya, jangan takut bertudung, aku menanggung dosa. Tapi yang bininya mau bertudung juga. Dalam Islam ada istilah aku nanggung dosa. Dia salah laki-laki kita ni kanak-kanak kan, waktu zaman-zaman kita ni kanak-kanak dulu, agak takut tuncurinya. Kena marah kan. Tuhan marah. Aku tanggung ya, kalau apa-apa aku tanggung. Ini biasa ni Ustaz, sebenarnya terlebih moden kali suaminya. Mungkin. Jadi kalau isteri tu aku pedulinya, mana saja kita, tapi aku bertudung juga. Jadi yang melawan lah tu. Karena itulah kalau kita ni melihat antara ada intipati khutbah Jumat, khutbah nikah, khutbah Jumat terpulang, khutbah nikah. Artinya isteri yang soleh dan solehah itu adalah perhiasan yang sebenar-benarnya untuk menjamin syurga ataupun neraka sebuah rumah tangga. Suami yang soleh dan isteri yang solehah ataupun salah satu di antaranya pun mudah-mudahan akan menjamin. Untung tu Ustaz nama solehah tu. Jadi untung. Jangan nama saja salah. Sudah masih salah. Jadi bagus memang. Jadi soleh dia sekarang. Jadi sepatutnya seorang suami itu tegas bah. Karena kalau kita melihat dalam firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Artinya peliharalah ahli keluarga kamu daripada azab api neraka yang bahan-bahan bakarnya daripada manusia dan juga jin serta batu-batu daripada api neraka. Jadi yang patutnya kita ni perhatikan bagi seorang suami bukan senang bergelar sebagai seorang suami. Di akhirat nanti ingat untuk kita ni semua dan juga khusus kepada auda penonton muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita ni semua akan dipertanggungjawabkan. Sebagai seorang suami, setelah katakanlah sebagai contoh seorang isteri itu masuk neraka, mungkin saja ia akan melawan. Ya Allah, ya Tuhankunya, ya Allahnya, ndak adilnya, suamikunya di dunia ia langsung dah menegur akunya. Bahkan ia suka akunya, ndak berpakaian, ndak memakai tudung, ndak bahapanya. Jadi suami pun sama, apabila dimasukkan ke dalam neraka, mungkin saja disebabkan anak-anaknya masuk neraka, anak-anaknya akan mengomplain. Ya, kami masuk nerakanya, indah adilnya, bapa mamakunya dia menegur akunya. Aku dulu waktu sekolahnya waktu ini bersalahan. Tapi hukuman Allah itu maha adil. Mana dapat dijual beli dengan wang ringgit dengan kata-kata. Kerana Allah itu maha adil lagi maha bijaksana. Jadi kerana itu berhati-hatilah kita ni sebagai seorang suami, biarlah penampilan seorang isteri khususnya seperti mana tajuk wawancara kita ni pada kali ini bersesuaian dengan ajaran agama Islam. Biarlah berpada-pada, bersederhana. Tidak apa kita ni sederhana cantik di pada pandangan orang ramai, kerana kita ni hidup seorang isteri, ia cantik untuk siapa? Yang penting untuk suami kebahagiaan. Daripada faedah kalau orang lain memandang cantik, kalau suami mengatakan tidak cantik, rugi daripada faedah. Kalau saya suka isteri saya memandang saya ganteng kah? Segapnya. Cakapnya. Orang lain mengatakannya dah ada berapanya. Dah apa-apa. Ada makna tu, ada makna tu. Yang penting isteri kita ni, suami kita ni, itu yang lebih memakna dan lebih menjamin kebahagiaan. Ini kadang-kadang kita ni suka pula orang menegurkan lah. Memang betul. Bukan dah lawa bini muatunya. Lawa pula bini muatunya. Itulah. Dan kita ni sebagai seorang suami, kambang hidung bangga. Tapi dia tahu neraka menunggu. Dia je dapat tu Sasa. Tapi bersederhanalah kerana iman kita ini pun bukan juga setebal-tebalnya. Jadi bersederhana. Kita ni bercantik juga. Satu, luruskan niat. Niat kerana Allah. Kecantikan itu Allah Subhanahu wa taala suka, seperti mana sabda baginda Rasulullah tadi, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Dan yang kedua, kesederhanaan supaya jangan menimbulkan fitnah yang terlalu banyak. Terlampau cantik itu ada waktunya, ada partnya, ada tempatnya. Sedangkan kalau kita ni melihat bersanding, kalau kita ni dapat katakan di sini, tidak digalakkan dalam Islam. Kerana ia mengundang perkara-perkara yang lain lagi. Orang lain akan memandang. Baik masa semua orang akan memandang cantik. Dan ada pertanyaan Ustaz dari atas bertanya. Macam mananya kalau suami itu membiarkan istrinya itu memakai pakaian yang menjolok mata? Itulah persoalannya. Tanggungjawab seorang suami. Berdosa sebagai seorang suami kalau dibiarkan. Lain halnya kalau seorang suami itu
apa menagur benar-benar jangan dipakai. Yang mendengar. Tapi yang masih lagi menggunakannya. Itu persoalan yang apa? Persoalan yang panjang lah. Jadi wallahu alam. Tapi yang penting jangan putus asa. Jangan putus asa dengan perkara-perkara yang sedemikian. Anggaplah itu sebagai ujian sebagai seorang suami, tanggung jawab sebagai seorang suami. Karena bukan mudah bergelar sebagai seorang suami yang memimpin. Dan mungkin saja seorang istri akan melawan dengan mengatakannya kitanya apanya kita bosnya bolehlah tagur akunya kita jadi pemimpin ketua rumah tangga. Coba kalau dapat ditukar balik, saya pun dah mau kan menjadi ketua, istri jadi bos, ketani jadi orang bawahan. Karena tanggung jawab itu besar, tanggung jawab itu segala-gala, apa-apa hal. Bukan setakat di dunia, tapi di akhirat akan kena cari dengan soal. Bukannya kita ni berhenti setakat di sini. Jadi karena itu bagi seorang suami berhati-hati. Jadi jangan dibiarkan perkara yang sedemikian. Tidak mengapa, macam di awal-awal saya katakan tadi, lelaki memang suka kepada yang cantik. Kalau ia memandang kecantikan itu, dia kan kawin tu sama bininya tu. Ya, betul. Ia akan melihat, kalaupun kecantikan itu, tapi kecantikan itu berbeza. Seperti yang kita katakan tadi, kecantikan dari segi Islam, sudutnya tu berbagai-bagai. Ada yang cantik luaran, dari segi penampilannya, ada yang cantik dalaman ia memandang. Seperti mana kisah-kisah ataupun riwayat orang-orang alim, imam-imam yang 4 melihat kecantikan itu akhlak dipekerti tanpa melihat kepada yang lain. Seperti riwayat Imam Abu Hanifah pernah melihat 2 orang adik-beradik yang cantik. Yang si kakak buta, hodoh. Yang si adik cantik, tapi dipilihnya yang buta. Kenapa? Ia memandang yang buta ini memiliki budi pekerti yang luhur sesuai dengan petunjuk ajaran agama Islam. Tapi mungkin saja belum sampai kepada ke tahap ketanian. Ketani melihat belum kalau sampai. kami sambung banyak pulang Banyak lagi pulang yang lagi, bertanya ya. pasal pengantin. Pengantin berhias kan toh? Berhias. Kita lihat, kena tonton oleh ramai. Jadi mungkin tadi akan sambung di segmen yang akan kedua. datang, insya-Allah. Ya. Dan terima kasih sekali Ustaz ya di atas wawancara kita yang pertama ini, dan insya-Allah kita akan cuba untuk mengusikan juga dari dalam bahagian kedua. Dan kita memang banyak lagi perkara-perkara tersebut. Bukan saja tanggungjawab, belum lagi menyentuh mengenai dengan barang-barang perhiasan. lagi. Banyak sebetulnya. Jadi apapun kita ucapkan terima kasih kepada Ustaz Jufri, dan assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam.